Janji Allah itu pasti. Sesiapa yang mentaati Allah, Allah pasti akan bersama-sama dengan mereka. Bukan sekadar Allah bersama-sama dengan mereka. Janji pertolongannya akan didatangkan dengan secara sepenuhnya. Dibantu dengan sepenuh bantuannya. Dan sudah tentu mereka yang dibantu oleh Allah subhanahu wa ta'ala pasti akan mencapai kemenangannya. Namun bagi mereka yang menentang akan Allah dan juga Rasulnya, sudah tentu mereka akan melihat azab Allah itu terlalu hampir untuk memusnahkan mereka. Sama-sama dengan dengarkan kupasan, daripada bicara ayat yang ke-12 dan ayat yang ke-13 surah al-anfal sebentar nanti <Sessim> Is Deus... you Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillah Wa salatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa wala Alhamdulillah sekali lagi kita dapat bersiaran Untuk meneruskan perbincangan kita Daripada surah Al-Anfal Muka surat yang ke-178 Dan tumpuan perbincangan hari ini InsyaAllah akan bermula daripada Ayat yang ke-12 dan ayat yang ke-13 Yang sama-sama kita akan dengarkan Kupasannya sebentar nanti Namun terlebih dahulu seperti mana biasa, keberadaan saya di sini tidak keseorangan. Saya bertemankan sahabat saya Al-Fadhil Ustaz Tarmidhi Abdul Rahman Al yang sentiasa bersama-sama dengan tuan-tuan. Hari-hari tuan-tuan saya yakin takkan pernah sunyi dengan bacaan Al-Quran Al Al yang diperdengarkan oleh yang berbahagia. Apa khabar Ustaz hari ini? Alhamdulillah Fadhil Ustaz Syamsu. Syamsul. Senyum Syamsu. saja. Nah? Yes. Ya sama senyum sama so alhamdulillah. InsyaAllah. Semangat amin. pagi boko-boko bah, asap champsua apa boko. Itu mesti baik alhamdulillah. Alhamdulillah. <laughs> yang tu untuk banyak besok tu. Amin amin. <laughs> Insyaallah. Dan uh, tak lupakan juga kita yeah. bersama-sama dengan kita, Syatrimizi, yeah. sahabat-sahabat kita yang istiqamah subhanallah dan juga hari ini kita menerima kunjungan tetamu kita betul, yang memeriahkan lagi uh, ruangan kita ni yeah. Iaitulah dalam uh, kita punya studio betul. ni sahabat-sahabat kita daripada Masjid Muaz bin Jabal. Masya allah Hari ini kalau kita tengok nanti insyaAllah insya allah yeah. semuanya yeah, sekata pakaian mereka. Selamat datang ke My Quran Time Quran Salat Juga Infak. Bagi memulakan perbincangan kita pada pagi ini, mm -hmm. kita nak dengarkan berkenaan tentang sinopsis terlebih dahulu tuan-tuan Iaitulah -tuan, mm -hmm. daripada ayat yang ke-12 bagaimana kita dapat melihat Ayat 12 ini adalah menyentuh berkenaan tentang perintah Allah kepada para malaikat dan juga orang beriman agar mereka itu berperang dan bagaimanakah caranya. Itu pun telah pun diberikan pimpinannya oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan diikuti dengan ayat yang ke-13 sebentar nanti kita akan lihat bagaimana kupasannya itu akan terfokus kepada celaan untuk mereka yang menentang perintah Allah dan juga rasulnya. Maka bagi memulakan perbincangan pada sesi ini suka untuk kita dengarkan bacaan yang sempurna insyaAllah. Oh, Tadi Ustaz Terbizi baca separuh nak bagi Asyamu. intro terhadap perbincangan kita. Ya. Tapi untuk permulaan perbincangan bagi kali yang pertama ni. Kita jemput kepada yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Tarmizi Abdul Rahman untuk memperdengarkan bacaan ayat yang ke-13 secara sepenuhnya. Silakan Baik. Ustaz. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Syamsul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nasta'in. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Amin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi waSahbi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa qala ta'ala rabbi shrah li sadri wa yassir amri wa hlul min lisani yafqahu qawli amin wa ba'da apa khabara ya handa bonda tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat sahabat-sahabat al-Quran yang dikasihi dan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala semoga Allah Subhanahu wa ta'ala terus menguruniakan kesihatan yang terbaik buat ibu ayah tuan-tuan dan puan dan sekiranya ada di antara kita yang Allah Subhanahu Wa Taala uji ujian kesehatan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kesembuhan dan dipermudahkan urusan rawatan ibu-ibu ayah-ayah saudara-saudara tuan-tuan dan puan-puan semua insya-Allah taala amin ya rabbal alamin moga-moga usaha kita sedikit sebanyak usaha bertukar lumus bersama dengan al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kasih sayangnya, rahmatnya dan juga memberi kepada kita kesihatan yang baik amin ya rabbal alamin. Jadi insyaallah untuk permulaan ni afdel Syams, Shams ya. kita nak baca ayat 13 eh 13 ayat yang 13. ayat ke 12, ayat, 12 ayat, ayat yang ke 12. 12 maaf saya ayat yang ke 12 terlebih insya Allah. dahulu insyaallah bersama dengan tuan-tuan uh, dan puan-puan ibu ayah yang berada di rumah dan juga kita nak dengar gema suara dari studio insya bersama Allah. dengan tuan-tuan dan puan-puan para jemaah rombongan dari Masjid Muaz bin Jabal Istiwaangsa dan juga kumpulan Istiqamah kita. Semalam kita dah baca Hijaz. Oh. Ah, ataupun sebelum-sebelum inilah ada Taranu Hijaz. Kita nak dengar hari ni uh, permulaan ni Taranu apa? Tuan-tuan dan puan-puan Ibayah sekalian. Yang ni bonda. Bayati ke Soba ke Nahwan? <laughs> sikah. Oh, bukan pilihan jawapan <laughs> ni dia, dia, Sikah. Kita cuba Taranu Sikah boleh? InsyaAllah. Sikah. Cuba sebut sikit nak Sikah. Sikah. Sekali okay, lagi? Sikah. Oh, uh, dia sebut Sikah tu. Memang dia nak, Bunyi sungguh, sikah. Tu. Dia nak <laughs> sungguh tu <laughs> Okay kita cuba Taranum Sikah Ayat 12 A'udzubillahimnashaytanirrojim Bismillahirrahmanirrahim Ith yuhi rabbuka 在。 berfirman Allah Subhanahu wa taala ingatlah ketika mana Tuhanmu mewahyukan kepada para malaikat sesungguhnya aku bersama kamu maka teguhkanlah teguhkanlah pendirian orang-orang yang telah beriman kelak akan aku berikan rasa takut ke dalam hati orang-orang kafir maka pukullah di atas leher mereka dan pukullah setiap hujung jari mereka Ayat yang kita dengarkan daripada bacaan yang indah oleh Al-Fadhil Ustaz Tarmizi Rahman sebentar tadi dengan lagu sikahnya ianya bersesuaian dengan apa yang didatangkan daripada terjemahan yang kita bacakan sebentar tadi bagaimana ia adalah merupakan kesinambungan daripada penceritaan ayat-ayat Allah yang sebelum daripadanya tak kala mana Allah menjanjikan pertolongan demi pertolongan buat para sahabat Nabi yang telah pun bersetia dengan Nabi mentaati perintah daripada Allah dan perintah daripada Nabi agar mereka meneruskan langkahan mereka menuju ke Medan Badar. Sekalipun mereka telah pun terlepas peluang untuk menangkap kafilah Abu Sufyan dalam peristiwa sebelum daripada peperangan Badar berlaku, tetapi Allah berkehendak kepada mereka sesuatu yang lebih baik, iaitulah pahala berjihad pada jalan Allah SWT, Lalu mereka telah pun dilorongkan oleh Allah untuk menuju ke medan Badar dan di situlah janji Allah pertolongannya akan disempurnakan bermula daripada ayat yang telah kita lihat ayat yang ke-11 bagaimana Allah mendatangkan rasa mengantuk sebelum daripada yeah. malam peperangan untuk tujuan merehatkan mereka dan bila tiba hari peperangan masih lagi belum selesai pertolongan Allah datang satu demi satu iaitu datangnya perintah Allah secara langsung kepada para malaikat yeah inilah merupakan arahan Allah kepada para malaikat untuk menyertai kumpulan para sahabat Nabi dan Nabi telah pun bersama-sama dengan mereka. Malaikat diberikan tambahan kepada kekuatan yang sedia ada walaupun dipandang pada ketika itu kekuatan umat Islam hanyalah pada sekitar 313 orang semata-mata. Tetapi bagaimana Allah mendatangkan makhluk yang namanya malaikat yang kita tahu sifat malaikat ni adalah makhluk Allah yang sangat-sangat perkasa. Allah. Apa-apa yang telah pun berlaku daripada sejarah umat yang terdahulu bagaimana kemusnahan yang Allah hancurkan orang-orang yang menderhakai Allah dan juga Rasulnya berpada dengan seorang malaikat seperti mana yang telah berlaku kepada kaum Sadum. Eh? Kaum Nabi Lut yang telah pun menderhakai Nabi Lut cukup dengan seorang malaikat menerbalikkan bumi tersebut, hancur segala isinya, bertukar menjadi satu bumi yang tidak lagi boleh didiami. Maka janji Allah ini bermula daripada Allah telah pun memerintahkan para malaikat untuk menyertakan diri mereka dalam peperangan bagi tujuan apa dia untuk menguatkan pendirian orang-orang beriman yang melihat akan kebenaran janji Allah pertolongan itu pasti tiba inilah yang kita akan bincangkan bagaimanakah bentuk yang telah pun Allah Subhanahu wa taala tentukan pertolongan itu tiba dalam huraian yang lebih panjang untuk bahagian yang berikutnya daripada ayat yang pertama ini iaitu ayat yang ke-12 Selepas daripada kita berhenti rehat sebentar. Pertamalah dengan My Quran Time. Quran Salat Juga Infak. Kita bertemu selepas daripada ni. <San> Islam bagaikan di lautan Banyak tetapi lemah Mengapa ini terjadi? Tidak menjaga tutur kata Tidak tabayu Menghina dan mencari satu Mementingkan diri sendiri Apakah solusi? Ayuh, Ayuh sertai so, kami Jiwa merdeka memaknai Rukun negara واجعله لنا حجتين. يا, يا رب العالمين. أو بالله ان شاء الله سألقي Bahagian kedua daripada ayat yang ke-12 kalau kita lihat terjemahannya, iaitulah kata Allah, kelak aku akan berikan rasa takut ke dalam hati orang-orang kafir, maka pukullah di atas leher mereka dan pukullah setiap hujung jari mereka. Bagaimana kita lihat dalam perbincangan yang awal tadi, Allah telah pun memberikan pertolongan bentuk yang berikutnya kepada orang beriman dengan menyertakan para malaikat untuk membantu perjuangan mereka, walaupun asalnya bilangan umat Islam itu dilihat lebih lemah tetapi dengan penyertaan malaikat yang telah pun diberikan janjinya oleh Allah Allah berserta dengan setiap daripada langkah-langkah mereka dalam erti kata Allah Maha mengetahui dan pasti akan berbuat apa yang selayaknya bagi membantu perjuangan umat Islam yang telah pun disertai oleh para malaikat tersebut demi untuk meneguhkan pendirian orang-orang beriman dalam berhadapan dengan musuh-musuh Allah Maka bagian yang kedua daripada ayat yang ke-12 ini Allah mula menceritakan. Bagaimanakah bentuk bantuan yang khusus yang datang daripada Allah ke atas diri orang-orang beriman. Ianya bukan permulaannya ditujukan kepada orang beriman. Tetapi sasarannya itu ditujukan yang pertamanya ke atas orang yang kafir. Iaitulah dengan mencampakkan rasa takut dalam diri musuh. Walaupun bilangan mereka... Disebutkan lebih banyak berkali ganda berbanding dengan orang beriman sekitar seribu orang orang musyrikin, kafir musyrikin bertentang dengan jumlah yang lebih kecil. Tetapi kalau sang penakut takkan pernah memenangi apa-apa pertarungan. Sedangkan dalam diri orang beriman, walaupun bilangan mereka kecil, apa yang mereka lihat dari bantuan Allah daripada seawal harinya yang didatangkan dengan ketenangan pada malam sebelum daripada peperangan, sampailah mereka boleh merasakan kehadiran tentera-tentera Allah yang namanya malaikat untuk menyertai peperangan tersebut membuatkan jiwa mereka teguh tak berganjak daripada medan peperangan yang sepatutnya menakutkan kita walaiyazubillah tetapi inilah yang telah pun Allah terbalikkan rasa takut yang sepatutnya berpihak kepada umat Islam akibat daripada jumlah yang sedikit tetapi Allah pindahkan ia dalam hati orang-orang yang kafir di sinilah kita, kita kalau kita dapat pelajari secara tak langsung daripada bicara ini bagaimana sifat berani ataupun takut itu sebenarnya bukan hanya terhasil daripada sebarang usaha manusia tetapi ia sebenarnya datang daripada kurniaan Allah kepada kita keberanian itu adalah merupakan kurniaan daripada Allah sesiapa yang Allah hendak berikan kepada dia keberanian walaupun kalau difikirkan daripada sudut akalnya lah kekuatannya persiapannya mungkin kurang tetapi dengan keberanian yang merupakan ciri yang sememangnya didambakan oleh manusia orang berani ni biasanya orang kata insya-Allah boleh hidup Sya. eh campak ke tengah kota Sya. raya pun dengan keberanian yang Sya. dia ada dia boleh berikhtiar hidup tetapi bagi siapa-siapa yang penakut hatta kalau pun dilengkapi dengan segala persiapan okay. ataupun segala kelengkapan hidup yang sempurna tetap ketakutan itu akan membuatkan diri mereka seolah-olah hilang daya untuk berbuat apa-apa ini yang pertama yang Allah berikan pertolongannya kepada orang beriman iaitu menimbulkan rasa gerun musuh terhadap orang beriman dan hari inilah kita harapkan mudah-mudahan dengan kita membina kepribadian kita menghampirkan diri kita kepada Allah. Allah berikan keizahan, kemuliaan pada diri orang Islam yang satu ketika ianya telah pun tercabut lagi pada diri kita akibat daripada mungkin kesilapan-kesilapan kita yang lalu. Sehinggalah Allah berikan yang sebaliknya orang yang tidak beriman itu lebih berani untuk mengapa-ngapakan orang beriman sedangkan orang beriman itu seolah-olah menjadi ketakutan tanpa sebabnya. Kita doa kepada Allah agar Allah memberikan kita keberanian untuk memperjuangkan kebenaran dan mengembalikan ketakutan itu kepada musuh-musuh Allah dan juga Rasulnya serta musuh orang yang beriman. Dan bukan takat ketakutan bagaimana Allah Taala telah pun memberikan pertolongannya dengan arahan yang khusus kepada para malaikat supaya memukul leher-leher musuh pada ketika tersebut dan juga hujung jemari mereka perintah ini Allah berikan kepada para malaikat dalam erti kata apa yang bakal diperbuat oleh malaikat inilah yang akan dilihat seolah-olah satu kemujizatan ya. satu benda yang ajaib di mana pada ketika mana berlakunya peperangan badar dilihat sendiri oleh mata-mata orang beriman apa yang terjadi kepada musuh ianya luar daripada kebiasaan subhanallah, subhanallah. dalam riwayatnya menceritakan bagaimana dilihat Kepala-kepala kepala musuh itu bercerai daripada jasad mereka tanpa ada keadaan ya. potongan yang kita kata kalau nak memotong sesuatu mesti ya. digunakan pedang ya. ataupun pisau. Ya. Tetapi dalam peperangan badar yang melakukan pekerjaan tersebut adalah para malaikat. Mereka telah pun diberikan upayanya oleh Allah memotong kepala musuh tanpa menggunakan sebarang ya. peralatan yang biasa digunakan oleh manusia seperti mana pedang ataupun pisau. Ya. Maka tercabutlah kepala-kepala musuh-musuh seperti mana yang telah Allah perintahkan malaikat perbuat demikian kepada musuh-musuhnya. Dan kalau ditanyakan, kenapa subjek kepala itu yang dibincangkan? Hmm. Kenapa tak potong kita kata kaki ke apa kan? Yeah. Sebab kita tahu, Allah pilih dua subjek untuk jadikan sebagai tumpuan bagi penyerangan para malaikat ini. Iaitulah satu bahagian kepala. Manusia kalau tercabut kepala, maka seolah-olah tercabut seluruh jasadnya. Manusia kalau hilang kepala, memang matilah jawabnya. Eh. Itu menghilangkan fungsi tubuh badan kita. Dan bila mana disebutkan subjek yang kedua bagi penyerangan para malaikat ni di hujung ayat tersebut dipotong hujung jari jemari. Kenapa tak potong tangan? Manusia bila mana terpotongnya hujung jari jemari, itu menggambarkan betapa dengan sedikit sahaja perkara yang Allah tentukan kepada musuh-musuhnya, itu boleh menghilangkan upaya yang mereka harapkan. Di situlah terletaknya kekuatan manusia dalam berperang, antara yang menjadi punca kepada kekuatannya, tak kala mana dia boleh menggenggam senjatanya. Hmm. Tetapi kalau bila mana jari jemari itu dihilangkan, sekalipun masih lagi memiliki tangan, keupayaan untuk berperang itu hilang sama sekali kerana mereka gagal untuk menggenggam senjata bagi dihunuskan kepada pihak yang berlawanan. Maka inilah gambaran daripada Allah. Sedikit sahaja hukuman daripada Allah ke atas musuh-musuhnya cukup untuk melumpuhkan mereka apatah lagi bila mana ia didatangkan dengan pertolongan daripada makhluk Allah yang perkasa iaitu para malaikat Allah janji Allah itu maha sempurna, pertolongannya itu pasti akan diberikan kepada semua yang mentaati dan juga mematuhi segala perintah Allah dan juga Rasulnya. Dan pertolongan ini kalau kita lihat bagaimana ianya disempurnakan dengan begitu sempurna daripada bentuk dalamannya, didatangkan rasa takut kepada pihak musuh, daripada bentuk luarannya, fizikalnya, sememangnya dihapuskan musuh sampai kepada peringkat hilangnya nyawa musuh-musuh tersebut tanpa dilihat apa yang ada daripada kebiasaan iaitu potongan-potongan manusia tetapi ianya telah pun dikendalikan oleh para malaikat yang cuma dilihat potongannya tetapi siapa dan bagaimanakah dipotong ianya tersembunyi daripada pengetahuan kita hebat tak pertolongan Allah, insya Allah, insya Allah. yakinlah Allah. sentiasa mereka yang bersama-sama dengan Allah pasti akan mendapat pertolongannya tapi hari ini dalam kita nak menyempurnakan perbincangan kita macam biasa jangan lupa kan kita ada Kalimah-kalimah pilihan bagi kita menambahkan kosakata kata bahasa Arab kita. Bahasa Al-Quran ini satu perkataan yang kita pilih daripada ayat yang ke-13. Uh, iaitulah firman daripada Allah subhanahu wa ta'ala. وَمَنْ يُشَاقِقِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ Ayat ni kalau kita lihat kalimah syakka yang bermaksud menentang ataupun membelah kalimah syakka. Ianya bermaksud menentang ataupun membelah Kalimah syakka ini kalau kita cari dalam carian Al-Quran, kita akan menemui bahawasanya ia telah pun disebut 28 kali disebutkan dalam Al-Quran. Di mana di antara surah-surah yang mengandungi kalimah ini iaitu surah An-Nisa ayat yang ke-115, kita akan lihat kalimah syakka di situ syakha. dalam bentuk-bentuk yang telah pun ditentukan iaitu sama dalam fi'al mudhari' ataupun fi'al madhi dan juga kalimah-kalimah yang daripada kata akar yang sama iaitu syaqqa tersebut begitulah juga pada surah Muhammad ayat yang ke-32 selain daripada surah Abasa ayat yang ke-26 inilah tiga contoh surah yang mengandungi perkataan syaqqa selain daripada tempat-tempat yang lain yang jumlah keseluruhannya adalah sebanyak 28 tempat dalam al-Quran kita sebutkan tiga kita suruh ataupun kita minta daripada para penonton kita untuk mencari baki daripada tiga tadi 25 tempat lagi dalam Al-Quran yang menyebutkan perkataan syaqa ni. Jom sama-sama kita cari sebagai satu kerja rumah daripada My Quran Time insya-Allah. Kita berehat seketika dengan kupasan yang berikutnya pada ayat yang berikutnya My Quran Time Quran Salat dan Infak. واجعله لنا هجتين kunatil <Sukai> wa ta'u Yahudi ni dia banyak kubu-kubu dia. Ya. Dia banyak kubu-kubunya jadi Rasulullah tak boleh nak masuk tentera Islam tak boleh nak masuk. Akhirnya Rasulullah kata la'tiyan naraya gadan ila rajulin yuhibbulllahu yuhibbu. Rasulullah kata aku akan bagi bendera ni kepada seorang lelaki yang akan lelaki ni akan menembusi kubu Khaibar tadi dan dia adalah seorang lelaki yang disayangi oleh Allah dan Rasulnya. Jadi semua sahabat tertanya-tanya siapa lelaki yang Rasulullah puji hmm. macam tu disayangi Allah dan Rasul yeah. ni tadi. Kalau tak silap saya dan riwayat Umar pun datang dalam keadaan macam nak tinggikan diri dia ataupun menjengkit kalau tak silap saya tinggikan ha. diri supaya Rasul nampak, dia dia nampak, dia. Oh, Rafa okay. nampak dia dulu. Rasul nampak dia dulu. Tetapi bila semua sahabat dah kumpul, Rasulullah kata, Aina Ali. Mana Sayyidina Ali? Mana Ali? Lalu Rasulullah pun, kalau tak silap saya, ketika itu, Istaka bi Aineh. Sayyidina Ali tengah sakit mata, lalu Rasulullah hembuskan atau berludahkan pada matanya elok. Dan Sayyidina Ali lah yang memegang bendera, menuju ke arah tentera Khaybar ataupun ke arah kubu Khaybar, membuka kubu-kubu yang telah tertutup, maknanya susah tentera Islam. Waja'al hulala hujjatai Engkau tahukan pengorbananmu untuk umatmu yang tercinta Biar terpaksa tempuh derita cekalnya hatimu menempuh jauhnya Tak terjangkau tinggi pekertimu tidak tergambar Indahnya akhlakmu tidak terbalas segala jasa sesungguhnya engkau Rasul mulia tambahnya hatimu menempuh Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Antara nasi apa Rasulullah yang abang-abang Hijaz. Tapi mesti sesemua sikitlah. Ah minta maaf lah ya. Kita tak menyentuh Tapi, jiwa. Tapi betul uh, di antara kita kata pengorbanan uh, bagi Nabi sallallahu uh, alaihi wa ala alihi wasallam berlaku di saat uh, peperangan Badar, betul. perginya ataupun wafatnya uh, Anak kanda kepada baginda Nabi SAW uh, Sayyidatina Ruqayyah dan Allahu Akbar, menyambut berita kemenangan Badar dalam masa yang sama. Perginya anaknya, begitulah pengorbanan yang tidak terlalu banding. Lah. Bukan dia... kecil. Allahu ya. Akbar. Yeah. Uh, dan saat itulah yang sehingga ke saat ini, kita dapat menelusuri kalimah demi kalimah. Alhamdulillah. Daripada Al-Quran yang baginda dan para sahabat uh, sampaikan berjuang pengorbanan yang begitu tinggi. Jadi sama-sama kita hargai. Sama-sama kita tekuni, sama-sama kita cuba. Maka kali sebelum ini, uh, Al-Fatihah yeah. kali sebelum ini kita agak jauh dengan Al-Quran, tak hmm. sempat dan sebagainya. Inilah masanya, inilah inilah ketikanya. Dan kita hari ini, Alhamdulillah, berada di halaman 178. Betul. Uh, dalam daripada kesemua uh, 604 halaman jadi kongsi dengan kawan-kawan kita sahabat-sahabat kita bangkali ada yang masih belum tahu Betul. main Quran Time. Ingatkan dah habis dulu. <laughs> kita sebenarnya masih bersambung lagi musim yang kedua. Kongsi-kongsikan. Okay. Moga-moga dapat kita sama-sama luaskan pengajian Al-Quran kita insyaAllah. Al-Fadl, Al Ustaz Syams yang ya. handsome. Allahu Akbar. Tokmoh. <laughs> uh, izinkan saya nak kongsi sedikit. Silakan. Uh, untuk ulang kaji tajwid kita pada hmm. episod kali ini. Uh, apakah kalimah-kalimah yang ingin kita bacakan hmm. bersama dengan para penonton. Semua mari kita tengok. A'udzubillahim. Yang pertama sekali. Baik. Ah, ha, auz billahi minasyaitanir rajim. Id yuhi. Sila kan? Id yuhi. Id yuhi. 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 Ah, ha, masya tabarakallah. Pendek je dua kalimah je tetapi cukup menguji kita. Satu huruf zal, huruf Cuba id. Wujud lidah keras ke id. Wa id. Ha, itu dalam keadaan yang uh, apa uh, baris suku atau mati kan ha, kalau yang baris berbaris itu mungkin senang lah ida yang ini mencabar sikit id cuba ha, bila kita baca jangan melerik contoh ida you ida you ida ha, itu dah terbiasa nak macam mana off tak dia kata kan ha, jadi ha, kena hati, hati id you cuba id you kemudian kalimah yang kedua uh, cabarannya ialah huruf ha. H. Uh, jelaskan huruf H. Ha. Kita dah belajar sebelum ni di tengah rongga kerongkongan kita ni kan. H. Ha. Cuba H. Ha. H. Ha. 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 Hi. Hu. H. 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 Kalau tak kita nak cepat is you here, Rob? dengan ha tak perasan. Oh jadi kena hati-hati kena semak bacaan kita dengan guru-guru kan. Baik. Sekali lagi is you Baik, mari kita perhatikan uh, uh, kalimah berikutnya pilihan kita masih lagi di ayat yang ke-12. Kita ada huruf zal, kita ada huruf ra. Okey, auzubillah minasyaitanir rajim. Alladzina kafaru ru'ba fadribu. Cuba silakan. <Syukur> <Syukur> Sekali lagi, perhatikan. Alladhina kafarurru'ba fadribu Alladhina kafarurru'ba fadribu Ayuhah Alladhina tadi kita dah kongsikan Alladhina hati -hati, kafaru hati-hati Kafaruh tetapi dia terus pergi roh Masuk pada roh yang kedua Kafarurru'ba Cuba Ha, jadi jangan kita terbaca panjang. al ah, kafaru ru'ba. salah. Ha, ah, pergi tegur surah yang kedua. al kafaru ru'ba. Cuba. al kafaru Ayuh, kemudian kita jumpa satu kalimah. Ha, ah, yang ni agak mencabar juga. Iaitulah. Fa'ribu. Cuba. Fa'ribu. Ah huruf dot. Ah huruf dot. Kat mana tempat duduk huruf dot? Uh, Setia wangsa ke wangsa maju? <laughs> uh, dia kata Huruf dah terpilih dah Off tak terpilih dah ha, Kan Kiri ke kanan ke Ikut yang uh, Kebiasaan Atau mudah lah uh, Sentuh gigi apa? Terpilih dah Sentuh gigi geraham kan? Uh, geraham Kiri atau kanan Contoh Saub Ribu Cuba Saub Ribu Saub Ribu dan huruf dot ini uh, Dia tak ada sifat melantun Kol-kolah kan Tapi biasa kadang Belajar kan Sekali dua tiga kali tu Dia melantun sikit-sikit tu Tak tersyashul. apa lah tersyashul, kan? Jadi faud ribu Faud ribu Ataupun dah Terbiasa Jadi kena hati-hati Faud -ribu. ribu Alhamdulillah Masya Allah Itu yang kedua uh, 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 Kolam yang kedua Atau petak yang kedua Yang terakhir juga masih lagi uh, latihan kita dalam huruf ba ha uh, antara antara huruf yang susah uh, dalam huruf-huruf Ijaiyah kan uh, huruf ba ni uh, dan penting juga mustahak sebab dalam Fatihah ada uh, ada setengah pernah saya dengar afdal Said Syam sirotol ladzina an'amta alaihim ghairil magdud Ah <laughs> oh, sudah. Kan. Nak dengar yang satu lagi. Walada tu kan. Bunyi Allah. macam mana? Walad. Oh, Allahuakbar kan. jadi kena hati-hati kena semak bacaan al-Quran kita bertalaqi. Jadi yang ni cuba wadribu wadribu cuba wadribu wadribu minhum wad -ribu. InsyaAllah, Allah Tabarakallah Masjid Mu'ad Subhanallah Bin Jabal Semua bacaan terbaik uh, Juga sahabat-sahabat istiqamah Dan saya harap ibu-ibu ayah-ayah Yang sedang ikuti pun Sama-sama turut mengeluarkan suara Baca sama-sama Kita -sama. baca ustaz Ustaz je tak dengar gitu. <laughs> alhamdulillah Alhamdulillah Para malaikat sedang mencatat Bacaan ibu ayah sekalian Ganjarannya Amin ya Rabbal Alamin Ayat yang kita nak cuba hafal ni Ayat yang ke-12 juga Mari kita tengok Rajim, إذ يوحي ربك إلى الملائكة، شو بها ستود وتيجا؟ إذ يوحي ربك إلى الملائكة إذ يوحي ربك إلى الملائكة Ith nah, lah. yuhi rabbuka ilal malaikah. Lima. Cuba sekali lagi. Ith yuhi rabbuka ilal malaikah. Satu, dua, tiga. Ith yuhi rabbuka ilal malaikah. Ha, cuba jangan tengok Al-Quran. Ya? Dekat sini pun tak boleh. <tongan> Tengok Ustaz Syam. Satu, dua, tiga. Iz <tongan> yuhi Masya Allah tak ada kat sini. Kat sekeliling tak ada. Alhamdulillah. Masya Allah. Tabarakallah. Ha, itu baru, maknanya baru kita ulang dua kali Ustaz Syam. Ya? Berhasil. Berhasil. Alhamdulillah. Alhamdulillah. <tongan> Walaupun dia hanya lima kalimah. Tapi inilah kalimah yang sangat-sangat mulia, yang sangat agung, yang sangat berharga dalam kehidupan kita. Kalau kita dapat menghafalnya, alakah kalau kita dapat menghabiskannya. InsyaAllah, moga-moga Allah Subhanahu SWT permudahkan kita semua, ibu ayah sekalian, untuk kita sekurang-kurangnya ada ayat-ayat Allah yang kita hafal dalam dalam kehidupan kita. InsyaAllah, amin ya rabbal. Alami selalu kita dengar, selalu kita ulang Sebab kadang-kadang, Ustaz, uh, Ustaz uh, Syam eh? Ada ayat-ayat ataupun surah-surah Yang kita tak tengok pun Al-Quran Tapi kita selalu dengar Dan secara tak langsung kita boleh hafal Al-Quriyah contohnya Al-Kawthar contohnya, kita tak pernah tengok pun Susunan ayat dia, tapi oleh kerana Selalu imam baca kita dengar, kita hafal itu antara mukjizat Al-Quran. Jadi insya-Allah moga-moga Allah pemudahkan ada ayat-ayat yang kita boleh tambah hafalan kita. Amin ya rabbal alamin. Yang ke mana-mana kita nak dengar lagi kupasan Al-Fadhil Ustaz uh, Syamsul Jaggi. Kita berehat dulu seketika kembali selepas ini. My Quran time, Quran solat, Ifaqah insya-Allah. واجعله لنا هجتين Menghina dan mencari satu kepentingan diri sendiri. Apakah solusi? Ayuh sertai kami. Jiwa Merdeka memaknai rukun negara. kita kena tanamkan dalam keluarga kita juga. Ingat tak hadis yang Rasulullah sebutkan rahimallahu rajulan. Rasulullah kata Allah Taala merahmati seorang lelaki yaqumul lail dia mendirikan malam kemudian dia mengejut isteri dia. Hmm. Ha, kalau isteri dia susah nak bangun, dalam hadis tu menyebut tajjah, maknanya dia dia pucikkan sikit dia air atin. dia manja-manja pada isteri dia supaya bangun malam. Hmm. Ha, ha, macam tu. Kalau ayah saya tak dia simpan ha. air tu. Ha, air itu, <laughs> itu bakul. Itu maknanya itu dah pun 6.5. setengah. air sengah, dah Sembah dia. air tu. Ha, ah, simpan kalau <laughs> mula itu maknanya mungkin boleh genjil-genjil ya, ya. lagi. Ha. Mudah-mudahan bangunlah maknanya. Hmm. Sebab apa? Rasulullah mendoakan rahmat Allah. Allah. Ha, Rasulullah kata rahimallah Allah Ta'ala merahmati lelaki yang bangun Qiyamulil, dia kejut pula isteri dia, dia kejut pula anak dia. Sebab itulah kita perhatikan bagaimana Saidina Umar Saidina Abu Hurairah. Orang yang tidur di rumah mereka dapat perhatikan, mereka inilah sahabat yang mendirikan malam, kemudian dia kejut ahli keluarganya kekuatan. Ya Allah. Kembali bersama dengan My Quran Time, Quran Salat dan Infak. Kita nak teruskan perbincangan kita untuk baki ayat yang terakhir Aismillah. untuk hari ini. InsyaAllah Ustaz Tirmizi. Eh? Ya, yes, Cuma tadi ketika mana Ustaz Tirmizi membentangkan tajwid tadi. Allah. Ayat permulaan tadi nah. kan. Ith yuhi. Allah. Saya tertanya-tanya. Orang selalu sebut Ustaz Tirmizi. <laughs> dengan zai ke dengan zal? Jawab, sekejap. <laughs> kalau dia panggil Tarmizi dengan Zai, Zai. saya tak menyahutlah. Tak menyahut. Ha. Ini mesti kena keluar lidah. Ha. Ha. <laughs> <laughs> tak ada, dengan Zai kecil dia. Tarmizi. Terbukti <laughs> ha. so Kalau nak Ustaz Tarmizi lepas ni menyahut dipanggil, <laughs> pastikan keluarkan lidah kita ke mana-mana. Tarmizi. Allah. <laughs> Itu pelajaran sebagai Allah tambahan Akbar. kepada apa yang telah dikongsikan sebentar tadi. Namun fokus kita pada ayat yang berikutnya, iaitu pada ayat yang ke-13. Kita mulakan terlebih dahulu dengan bacaan daripada Ustaz Tar Mi Zi Dua kali Allah dah Silakan Allah. Allah. Allah Allah Terima kasih Al-Fatih Ustaz Syamsul Susah nak sebut tu Allah <baga> <laughs> Allah <baga> <laughs> <laughs> But, Tapi latihan ha? Tapi yeah, nah, betul. sebab tu orang Arab dia mudah Ustaz uh, Syam ha? Dia dah biasa Dia dah biasa kan <laughs> Allah dipanggil panggil nama Kadang nama kita nama kita dipanggil Ya Yusuf <laughs> Oh Subhanallah Ya Ahmad Mustafa Oh kita dengar betul. Macam bunyi Quran Sebab bahasa dia kan uh, Kita balik Orang panggil kita macam tu kita, <laughs> kan? Dengar macam nama saya tak? Kawan tu baru balik umrah Yelah. Cakap Arab kan Okey baik Jadi insyaAllah Ayat berikutnya Ayat yang ke-13 InsyaAllah kita nak cuba baca Tadi kita dah cuba Dengan Taranum. apa Tadi Sikah kan eh? Jadi kita nak cuba Ayat yang ke-13 ini Mari kita baca Dengan uh, Nahawan insyaAllah Boleh ya eh? Taranaw apa Nahawan eh Saya uh, takut juga nak baca ni Sebab Al-Fadhil Syam kita ni Imam kita Masjid Putra. Subhanallah Jadi kita cubalah Ayat yang ke-13 A'udzubillahiminasyaitanirrojim ذلك <applause> بان <applause> firman Allah dalam ayat yang ke-13 Allah menyatakan ketentuan yang demikian itu adalah kerana sesungguhnya mereka menentang Allah dan Rasulnya dan barang siapa menentang Allah dan Rasulnya sesungguhnya Allah sangat kuat seksaannya. Jelas seperti mana yang telah kita pendengarkan daripada terjemahan ayat yang ke-13 tadi setelah daripada Allah menunjukkan kekuasaannya bagi orang-orang yang taat lagi beriman. Allah berikan pertolongannya. Pasti akan tertanya-tanya apa pula akibatnya bagi mereka yang menentangnya yang tidak bersama-sama dengan perintah dan juga suruhannya yang tidak melaksanakan apa yang sepatutnya daripada larangan-larangannya apakah yang mereka akan terima kalau kata tadi orang beriman dapat pertolongan yang sempurna daripada Allah sampai dihantarkan bantuan tentera-tenteranya yang hebat itulah Asha. para malaikatnya bagi musuh-musuh Allah apa akibat yang menanti mereka di sinilah Allah Subhanahu wa taala mendatangkan ancamannya ke atas orang-orang yang memilih jalan yang selain daripada jalan beriman dan mentaati perintahnya iaitulah apa yang telah pun ditentukan daripada zaman Nabi Adam lagi sampailah kepada zaman Nabi Muhammad sampailah ke akhir zaman ketentuan daripada Allah mereka yang menentang Allah Subhanahu wa taala pasti akan menerima pembalasannya daripada ayat yang ke-13 inilah kita lihat Allah menyebutkan dan barang siapa yang menentang Allah dan juga rasulnya sesungguhnya Allah sangat kuat siksaannya. Jelas daripada apa yang telah pun Allah perlakukan kepada musuh-musuh Allah khususnya dalam peperangan badar. Yeah. Tadi kita ceritakan bagaimana tercabutnya kepala mereka daripada jasad InsyaAllah. tanpa dilihat. InsyaAllah. Ada sesuatu yang memotong seperti mana kebiasaan sedangkan ia berlaku luar daripada kebiasaannya. InsyaAllah. Kita kata tengah duduk senyap-senyap. kan? -senyap, eh? Kita kata kita dalam keadaan yang uh, seolah-olah kuat, yeah. sihat. Allah boleh mengambil tindakan oh. dalam keadaan kita tak terfikirkan Asha. benda tersebut akan berlaku kepada kita. Cuba kita lihatkan beberapa peristiwa yang sebelum daripada kedatangan Nabi Muhammad contohnya oh. kan sewaktu ketika mana pengejaran Firaun yeah. ke atas Nabi Musa dan juga para pengikutnya. Siapa sangka satu benda yang dilihat lemah yeah. air alat yeah. air apalah sangat kan? <laughs> Tetapi pada ketika mana mereka merasakan diri mereka lah yang terkuat. Mereka lupa ada sesuatu yang lebih kuat. Iaitulah Allah subhanahu wa ta'ala dengan air yang dilihat lemah. Itulah yang akhirnya memusnahkan musuh Allah yang dilihat terkuat pada ketika tersebut. Iaitulah Fir'aun laknatullahi ta'ala alaih. Begitu juga dengan hukuman-hukuman Allah yang lain kepada umat-umat ataupun individu-individu yang menentang Allah. Sampailah kepada zaman Nabi Muhammad sallallahu oh. alaihi wasallam setiap daripada mereka yang berani menentang Allah Subhanahu wa taala dan juga rasulnya pasti mereka itu akan dicari-carikan tubuh mereka sampaikan terputusnya kepala daripada jasad sampai hilang keseluruhan jari jemari itu sudah cukup untuk membayangkan betapa kerasnya seksaan Allah di dunia tambahan pula kalau sampai kepada ianya membawa kepada hukuman akhirat oh, naudzubillahi min dalik satu saat di neraka takkan mampu tertanggung oleh jasad manusia kerana apa yang digambarkan dalam bentuk perbandingan yang sudah tentunya lebih dahsyat sebenarnya satu daripada bakaran api neraka itu menyamai sekurang-kurangnya 70 kali ganda daripada api Allah. dunia belum dicampur lagi dengan hukuman-hukuman yang lain yang menanti sebaik saja mereka dimusnahkan oleh Allah di dunia dengan hukuman yang berat ditambah pula dengan azab akhirat yang sudah tentu cukup sebenarnya memberikan pelajaran kepada kita Jangan pernah sesekali terfikir untuk menentang Allah dan juga rasulnya. Sebaliknya, pilihlah jalan yang akan memberikan jaminan kejayaan, bantuan dan juga pertolongan Allah sentiasa hadir dengan kita. Hiduplah dengan mentaati Allah, beriman dengan sesungguhnya terhadap ayat-ayat okay. yang telah diletakkan kepada kita sehinggalah kita akan melihat di hadapan mata kita bagaimana janji itu disempurnakan untuk hidup dunia kita dan sehinggalah kita kembali di akhirat nanti janji tersebut juga insya-Allah Ustaz Tarmizi yeah. kita semua dan juga para penonton kita yang di studio ataupun yang di rumah insya-Allah kita akan melihat janji Allah itu disempurnakan di akhirat nanti dimasukkan kita semua di dalam syurganya dengan apa yang kita tunduk kepada ayat-ayat Allah memperjuangkannya bersama-sama untuk kita melihat apa yang telah ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi so. wasallam ini dapat diwarisi untuk generasi yang seterusnya so. seperti mana yang telah disebutkan oleh Ustaz Tirmizi sebentar tadi hmm bagaimana jasa ya, Nabi Allah. dalam berhadapan dengan musuh-musuh ketika mana peperangan badar mm -hmm. sampai menerima berita kemenangan dalam masa yang sama Allah. berita kesedihan kehilangan Allah. anaknya itu pun tetap diteruskan ya. perjuangan baginda kita Allah. yang sudah pun dilimpahi dengan ni'mat Allah yang banyak kalau terlupa akan jasa Nabi pasti kita Allah. akan merugi kemudian hari maka kesimpulan daripada perbincangan kita pada hari ini tuan-tuan juga puan-puan yang dirahmati Allah resolusi yang dapat kita capai daripada dua ayat yang kita lihat perbincangannya sebentar tadi ada tiga pelajaran yang utama yang perlu kita ambil pelajaran daripadanya yang pertamanya kita harapkan diri kita dan juga semua jadilah pejuang yang teguh imannya kuat semangat dan berani berhadapan dengan musuh-musuh Islam yang keduanya luruskanlah niat dalam memperjuangkan sesuatu perjuangan dengan niat meninggikan kalimah Allah Subhanahu wa taala dan yang ketiganya jangan sama sekali pernah bermimpi untuk menentang mereka-mereka yang telah pun Allah tentukan bagi kita untuk mentaatinya iaitu dah tidak menentang pemimpin dan orang yang menyampaikan kebenaran agama seperti mana rasul para ulama dan sebagainya inilah yang telah pun kita pelajari daripada dua ayat ini mudah-mudahan Allah memberikan kita taufik dan hidayah kita rangkumkan perbincangan kita pada hari ini dengan bacaan doa yang akan menjadi penutup bagi bicara pada hari ini Dipersilakan yang berbahagia Al-Fatihah Terima kasih Al-Fatihah Syamsul, Syamsul uh, Bertuah kerana uh, pernah uh, belajar di Universiti Islam Madinah Alhamdulillah uh, Saya pernah uh, sampai di Medan Badar ini Masya Allah Kita umrah kan Betul Dan dia, sempat dikongsikan, uh, dikhabarkan juga ada satu bukit di situ uh, Dinamakan Bukit Malaikat tapi kita tak sempat nak kongsikan dalam episod kali ini Semoga Allah sangat menarik InsyaAllah mungkin di episod yang akan datang Fadil Syamsul akan kongsikan dengan kita semua Jadi kita tutup dulu episod kali ini dengan doa Auzubillahiminasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma ya Allah wa ya Rahman wa ya Rahim Ampunilah dosa-dosa kami ya Allah Terimalah taubat kami ya Allah Selamatkan kami, kasihanilah kami, rahmatilah kami Ya Ar-Rahman Rahimin Ampunilah dosa-dosa mak ayah kami Mak ayah mertua kami, muslimin dan muslimat Muminin dan muminati berahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kuatkanlah semangat kami, ya Allah, untuk kami terus bersama dengan kalammu Al-Quran. Walau sejauh mana kehidupan kami dengan Al-Quran sebelum ini, ya Allah, tetapi rezekikanlah kami di hujung ini, di akhir usia kami ini, Ya Allah. Agar kami senantiasa dapat berdampingan dengan Al-Quran menjadi teman akrab kami, Ya Allah. Moga-moga ianya bersahabat baik dengan kami. Sehinggalah kami di alam kubur, di titian sirat, bahkan sehingga ke syurgamu. Ya Ar-Rahman Rahimin. Moga-moga dengan yang demikian usia kami yang sedikit ini, Ya Allah. Dapatlah sedikit sebanyak membalas jasa pengorbanan kekasih kami baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin wa ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam rabbil alamin amin taqabbal Allah minkum minna minkum taqabbal ya karim ya, amin amin ya rabbal alamin dan semoga Allah Subhanahu wa taala hmm. menerima doa kita dan Allah Subhanahu wa taala menerima setiap daripada huruf baris kalimah ayat yang kita belajar yang kita dengar yang kita baca yang kita tatap pada kali ini dan moga-moga dirizkikan oleh Allah Subhanahu taala ana al-laili wa atraf nahar pagi petang siang dan malam kita senantiasa rindukan al-Quran kalam Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala hidupkan hati kita untuk senantiasa terus berinfak pada jalan Allah Subhanahu wa taala antaranya salah satu caranya dengan kita bergabung dalam tabung gerakan al-Quran kita sama-sama imarahkan sama-sama kita infakkan sama-sama kita berusaha untuk menyebarluaskan pengajian al-Quran melahirkan generasi al-Quran melahirkan anak-anak kita masyarakat kita yang cintakan al-Quran insya-Allah taala amin ya rabbal Alamin Terima kasih banyak jazakumullah khairan jazak. Dunia buat guru kita Al-Fadhil Ustaz Muhammad Shamsul Hakim Abdul Samad wa iyyakum. Hayakumullah. <laughs> moga ini bukan yang uh, penghabisan <laughs> Permulaan insyaallah. Banyak lagi episod yang berikutnya ada banyak yang kita nak tanya dan uh, minta Ustaz syam kongsikan namun kita pergi dahulu bertemu uh, di episod yang berikutnya ayat-ayat berikutnya. Pasti dalam My Quran Time Quran Salat. انفاق السلام عليكم ورحمه الله وبركاته والله اعلم الله اللهم ارحمنا بالقران